Ya, kini masih lagi bersama dengan saya, Iskandar Rahman. Oh, yeah. Dan untuk pengetahuan anda semua, Hari Zazman kini ingin menyampaikan satu pesanan cinta buat crushnya. Tetapi, adakah crush beliau menerima pesanan tersebut? 1, 2, 3, 4. You memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I on you. Kenapa you cute sangat? Even bila muka ketat, mata bura-bura, semua melekat. Siapa suruh you cute sangat? She so cute, she so fly. Tengok muka you alalai. Quarantine got me feeling like, hey damn. Bila boleh you jumpa you, you memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I on you. Kata puji warning tengok jari. Dia tangkap jari letak tanganku di hati. Boy you got me high. Is that butterfly? Kamu lanun pencuri hati. Aku dilangun sekali lagi. Hey. Bila I tengok muka you, rama-rama pun lalu. Terus jadi gaku tak sabar nak jumpa you. You, you memang sangat you. So stop loving so you. You boy. So stop loving so freaking cute.